Pusat Perawatan Sisa Makanan Anaerobic Digester ADMPAJ berkapasiti 500 kg sehari bertempat di Jalan Kerja Kolam Air Lama Ampang Jaya telah beroperasi pada Julai 2022 oleh Jabatan Pengurusan Sisa Pepejar dan Pembersihan Awam MPAJ. Pada setiap pagi, pihak MPAJ akan menjana sisa makanan dari semua lokasi yang terlibat seperti premis makanan, pusat penginapan hotel dan hospital swasta. Semua lokasi terlibat akan dibekalkan tong sisa makanan berkapasiti 18 liter untuk tujuan pengasingan makanan. Kutipan sisa makanan akan dilaksanakan di setiap premis pada setiap hari termasuk Sabtu, Ahad dan cuti umum bergantung kepada keadaan semasa. Pihak MPAJ mengangkut sisa makanan yang telah dikumpulkan di premis yang terlibat. Sisa makanan akan ditimbang dan direkod sebelum menjalani kerja pemprosesan. Sebelum diproses, sisa makanan akan melalui proses pengasingan. Sisa makanan perlu diasingkan daripada tulang, kulit telur, kulit bawang, tisu, plastik dan juga mengasingkan air dari sisa. Selepas kerja-kerja pengasingan sisa dilakukan, bahan tersebut akan dimasukkan ke dalam mesin penghancur makanan untuk mendapatkan sisa yang lebih kecil dan mudah untuk diproses di dalam mesin perawatan sisa makanan anaerobic digester. Seterusnya, sisa makanan akan dimasukkan ke dalam mesin AD menggunakan bin lifter dan mula operasi mesin selama 30 minit untuk penghasilan baja dan biogas. Kapasiti penerimaan sisa makanan oleh mesin AD ini ialah maksimum 500 kg setiap hari. Daripada sisa makanan tadi, terhasillah baja cecair dan boleh digunakan untuk kebun komuniti atau tanaman hidroponik. Selain itu, daripada proses pengoperasian AD, sisa makanan juga akan menghasilkan biogas yang boleh digunakan sebagai bahan bakar untuk memasak dan menghidupkan generator bagi penjanaan tenaga elektrik di pusat AD.